Okey, ada empat benda ya yang I nak you tahu tentang sistem padu. Ha, benda ni baru launch pagi tadi. Kalau video ni diriliskan pada hari Selasa lah. 2 Januari 2024. Ia adalah satu database ya. Pengkalan data utama. Data daripada mana ni? Data daripada semua agensi-agensi kerajaan yang diintegratkan ke dalam satu sistem. Sebab apa Malaysia nak ada sistem padu? Okey, macam yang guys tahu, Malaysia ni ada banyak bagi subsidi. Bantuan kepada rakyat lah. Secara langsung dan juga tak langsung. Yang langsung tu adalah dalam bentuk pemberian tunai. Jadi isu yang ada sekarang ni adalah kadang-kadang kerajaan nak bagi duit tunai tu ataupun bantuan dalam bentuk apa-apa pun susah dari segi nak make sure duit tu betul-betul pergi dekat orang yang perlukan. So sistem padu ni nak make sure siapakah orang yang betul-betul susah dan perlukan bantuan. Ha, macam mana dia nak tahu? Ha, dia kena ambil semua data-data lah. Contohnya data apa? Data you beli rumah, data you beli kereta, data you bayar cukai ataupun tak bayar cukai. Can you imagine ada orang, dia kerja, dia kerja sendirilah. Dia declare gaji dia minimum. RM1,500, RM1,600. Tapi dia beli kereta BMW. Dengan adanya sistem padu ni, kerajaan boleh tahu yang dia ni sebenarnya tak layak pun dapat bantuan. So, dekat situlah sistem padu yang penting. Dia nak salurkan bantuan ke tempat yang betul. Kita tak nak ada kebocoran dalam pemberian resources. Nak agih bantuan lepas ni akan jadi lebih sistematik sebab kita dah ada data-data semua orang yang memerlukan dan orang-orang yang tak perlukan. Nak make sure dah pembelanjaan pembangunan tu kena dekat tempat tu dan basically kurangkan defisit pembelanjaan negara. Kita tak nak spend more than what we earn. Cakap pasal bandar dan luar bandar, Perbelanjaan kita ni berbeza ya, ikut tempat. So dengan sistem padu ni, dia akan tahu di manakah alamat terkini you. Ofis yang nak masuk topik nombor 2 ya, you guys ada 3 bulan daripada awal bulan Januari sampai akhir bulan March untuk verify data-data you dalam sistem padu. Termasuklah alamat yang saya cakap tadi tu. Kenapa kena verify? Sebab like I said tadi, padu ni ambil data-data you daripada agensi-agensi kerajaan sedia ada. Maybe the last time we update alamat you tu dekat NRD, National Registration Department, untuk buat IC tu kan. Tapi that happened about 5 years ago, contohnya. You pun dah pindah-pindah, duk rumah sewa situ lah, duduk sewa, rumah sewa sini lah. Data you duduk dekat KL sekarang ni. Of which, you punya pembelanjaan memanglah tinggi. KL kot. So, adil lah untuk you diberikan peluang untuk verify semua data-data yang padu telah collect. Sebab data ni semua dah ada. You tak perlu nak type in apa-apa sangat pun. Unless ada perubahan. Kalau you choose untuk tidak verify, there is a peluang ya, yeah? that walaupun you layak untuk dapat bantuan, tapi you akan terlepas. And kalau ada yang kata, ah, tak apalah, aku dah declare gaji aku rendah. <laughs> Itu declaration. Padu punya data ni, dia menyeluruh. So maybe, based on apa yang dia tahu, dia akan kata gaji you adalah sekian-sekian. You kena verify lah. Kalau betul, you pay income tu rendah, you kena tahu lah. Dan nombor tiga ya, yeah. Padu ni hanyalah satu database yang akan digunakan oleh pihak kerajaan, agensi-agensi mana-mana yang nak bagi bantuan. So, maknanya dia dah tak perlu buat marketing lagi sekali lah. Oh, saya nak bagi bantuan kepada ibu tunggal di kawasan ini. Nak kena buat marketing, nak kena cari orang. Lepas tu, mesti ada orang yang akan terlepas sebab marketing you tak akan sampai dekat semua orang. So, sistem padu ni, dia bukannya bertujuan untuk mengurangkan subsidi. Tapi, ia digunakan untuk make sure that subsidi allocation yang ada ni diberikan kepada orang yang betul-betul layak based on data yang dia ada. I ada je buat video pasal cukai sebelum ni. I kata macam ni, I tak kisah sangat lah kena bayar cukai ataupun zakat. As long as duit tu pergi dekat tempat yang betul. Dekat pembangunan ataupun bantuan kepada orang yang betul-betul memerlukan. So, sistem padu ni, dia bertujuan untuk make sure benda tu berlaku. Dan last kali nombor empat ya, yeah. you guys kena tahu that sistem padu ni dibangunkan 100% oleh kaki tangan kerajaan. Tak ada third party, as we all know lah. Kalau ada program macam mana pun, selalunya third party akan digunakan. Tapi yang peliknya, not for this one. So, it's best kalau data-data ni disimpan oleh pemegang data tu sendiri. So, what do you guys think about Padu? Cuba korang komen sikit. Are you guys going to verify tak data you dekat dalam Padu ni dalam masa 3 bulan terdekat ni? Let me know.